Hai semua. Kali ini kita akan react episod ke-13 drama bersiri Imamku OK. So kita tengok sudutan ni yang kita tengok. Selalu ni boleh je. Rosak. Tak, selalunya boleh je pakai ni. Amboi, amboi. Hei, ni datang nak kemas ke? Nak mengenyam lah. Itu dia. Kalau korang tengok adegan tadi, yang pakai face mask tu Suraya. So dia nak tolong apa? Dia nak tolong Adam lah buat kerja rumah. Tapi kantoi pula dengan Aisyah. Tahu, tahu pula Aisyah ni apa? Jealous, cemburu. Diorang apa baru kahwin, kalau tengok dalam episod sebelum ni lah. Jadi diorang balik apa mula apa pindah duduk serumah, and then Suraya masih contact lagi lah dengan Adam. Tapi Suraya sebenarnya masih lagi apa ada hati dekat apa Adam. Dalam filem ni Adam ni memang apa tak tahu, macam tak ada orang lain, tak ada jejaka lain, jejaka pilihan lain dalam dunia ni. Suraya nak kat dia apa, siapa lagi, Aloya nak kat dia. Aloya macam Aloya tak tahu, dia dah tahu Adam dah kahwin tu pun masih lagi nak apa, nak kacau Adam. Sama juga dengan Suraya ni. Tapi itulah, perkahwinan Adam dengan Aisyah ni macam pelik sikit. Aisyah ni tak suka dekat Adam, tapi kahwin juga, macam mana dia boleh terima apa keputusan nak kahwin tu kalau dia tak suka. So tapi nak jadi cerita lah, banyak sangat apa plot-plot drama Melayu ni yang menggunakan device tak suka tapi kena kahwin. Biasanya kerana ikut apa permintaan ataupun kena paksa lah dengan mak ayah. Sebab itu pilihan diorang. Jadi samalah kes dengan Aisyah ni. Walaupun dia punya perwatakan tu agak keras, maksudnya dia ni agak, kalau kita tengok watak Aisyah daripada awal drama bersiri ni, rasanya macam dia bukan boleh senang-senang je. Dia independen lah, maksudnya dia tak suka dikongkong gitulah, buat hal sendiri, macam tak adalah jenis wanita perempuan Melayu apa Ayu yang terakhir gitu. Jadi itu yang buat saya rasa pelik sikit dalam penulisan drama bersiri ni. Apapun ia, itulah yang disajikan kepada kita kerana nak memberikan satu bentuk komedi, satu bentuk hiburan kepada kita. Itu sajalah yang saya boleh komen tentang episod 13 ni yang bakal akan tayang kejap lagi pukul 2:30 di TV OK. So selamat menonton dan selamat berhibur.